Jabatan Kastam Diraja Malaysia JKDM dalam proses perolehan membeli 3 buah mesin pengimbas tahun ini yang diyakini mampu mengesan kegiatan penyeludupan dadah terutamanya menggunakan perkhidmatan kurier. Timbalan Ketua Pengarah Kastam Penguatkuasaan dan Pematuhan Datuk Sazali Muhammad berkata pembelian mesin berteknologi tinggi dan canggih itu di samping mesin pengimbas jenis backscatter mobile nanti akan dapat meningkatkan keupayaan Malaysia dalam memerangi jenayah penyeludupan. Ujarnya melihat negara lain seperti di Korea Selatan yang mempunyai sistem saringan pengesan yang sangat canggih untuk parsel, yakini pihak Kastam juga sedang mengkaji untuk ke arah itu. Berikutan itu, beliau mengharapkan dengan perolehan 3 mesin baharu tidak lama lagi dan adanya keupayaan kecerdasan buatan AI akan dapat membantu pegawai mengesan dadah dengan lebih teliti dan baik. Beliau berkata demikian pada sidang akhbar di cawangan narkotik Ibu Pejabat Kampung Jijan Nilai hari ini. Pada masa sama, Sazali berkata JKDM juga dalam proses menambah 20 lagi ekor anjing pengesan dadah yang dijangkakan sampai pada Jun depan yang melibatkan peruntukan sebanyak 1.9 juta ringgit.